Ketua Jurulatih Olahraga Negara Mohd Mansahar Abdul Jalil mempertahankan tindakan Badan Indo itu tidak mengiktiraf pencapaian atlet Balin Tukol Besi Grace Wong memecah rekod kebangsaan. Pemenang pingat Perak Sukan SEA 2019 itu melakukan 62.61 meter ketika menjuarai aksi simulasi di Majlis Sukan Negara Bukit Jalil Sabtu lalu. GOM awal-awal lagi memaklumkan sebarang catatan aksi simulasi tidak akan diiktiraf sebagai rekod kebangsaan atau kelayakan Sukan Olimpik Tokyo. Ia susulan ketiadaan pegawai bertauliah yang mencukupi memandangkan MSN menghadkan kemasukan individu luar bagi mengawal penularan pandemik COVID-19. Satu lagi faktor ialah kerana acara Balin Tukol Besi Wanita hanya membabitkan dua atlet. Minggu ini merupakan satu simulasi saja, bukanlah satu kejohanan di mana atlet yang bertanding pun hanya Grace Wong dan juga seorang atlet tukul besi Nurul Hidayah daripada Pelapis. Jadi jumlah itu pun sudah pasti tak mencukupi untuk dia melayakkan ataupun menentukan rekod kebangsaan untuk diiktiraf. Di samping banyaklah secara teknikalnya peraturan yang perlu lengkap barulah dikatakan satu kejohanan barulah boleh diiktiraf secara teknikalnya. Dengan prestasi semasa ini, adakah Grace Wong patut diletakkan dalam program khas untuk kelayakan Olimpik? Untuk kelayakan Olimpik, memanglah kalau kita dapat lihat, kalau dia berpeluang untuk melepasi jarak 70 meter, itu adalah satu peluang yang baik. Buat masa ini, kita melihat bahawa sekiranya diberikan pendahan dah dulu, sekiranya dia beliau layak dan kemudian boleh membantulah untuk pergi ke Olimpik. Walaubagaimanapun, kita melihatlah perancangan seterusnya untuk dia. Ini kali kedua, Grace mengatasi rekod kebangsaan miliknya 60.99 meter dilakukan dalam tempoh 40 hari. KUM merancang penganjuran terbuka Malaysia bulan depan yang bakal mematuhi peraturan Persekutuan Olahraga Antarabangsa IAAF untuk atlet layak ke Olimpik Tokyo atau pecah rekod kebangsaan.